Jadi saya katakan kepada mereka, di sekolah rendah, darjah 6 ini adalah kamu yang paling tua. Mhm. Tapi bila kamu melangkah masuk alam asrama, tingkatan 1, kamu yang paling junior. Muda. Dan ada gap umur yang agak besar, ada abang-abang tingkatan 4 dan tingkatan 5. Jadi di situlah saya berpesan kepada mereka, maknanya kalau sudah ada contohnya ajakan-ajakan daripada senior, mungkin di bilik ataupun di store secara berseorangan, maka kena cepat-cepat lapor kepada mungkin yang pertama warden, yang kedua rakan karib, yang ketiga mungkin mak ayah, Mhm. untuk mengelakkan kita ni daripada diperlakukan secara seksual tadi. Sebab kita katakan memang antara faktor utama itu kerana mereka ada pengalaman hitam diperlakukan secara seksual, diliwat, dipaksa melakukan oral sex, ataupun kalau yang perempuan tadi dirogol oleh saudara mara yang terdekat. Jadi bagi saya lah dalam Islam itu ternyata ada pencegahan awal. Dalam Al-Quran kita lihat juga Allah memandu kita bagaimana anak-anak ini kalau nak masuk bilik orang tua kena minta izin, Ustaz Betul, Fazrul. betul. Antara waktunya lepas Zuhur, kemudian sebelum subuh dan lepas Isyak. Jadi 3 waktu ini adalah waktu yang sangat kritikal dan penting. Kita mungkin berehat, mak ayah, kita mungkin bersama dengan pasangan kita. Kerana itulah ada juga kes yang kita dengar, seorang budak 11 tahun sudah melakukan hubungan seks. Bila ditanya oleh kaunselor sekolah, kenapa? Sebab saya pernah nampak ibu dan ayah bersama dalam bilik tidur. Hmm. Jadi maknanya kita sebagai orang tua pun, walaupun kita anggap perkara ini kecil, tapi impaknya besar kepada Setuju. anak-anak. Jadi kerana itulah dalam dalam pengalaman saya, kalau contoh di JAKIM, kita menekankan aspek advokasi dan pendidikan, Ustaz Fazrul. Ya. Suatu kita buat seminar kesedaran isu LGBT, itu yang pertama. Yang kedua, kita membimbing mereka yang sudah terlibat atau terjebak. Hmm. Dan bagi kita, walaupun ambil proses yang panjang, tapi kita kena selamatkan mereka. Suatu prinsip kita kalau di JAKIM ni Ustaz Fazrul, kita tidak bersetuju dengan perlakuan LGBT, Mhm. tapi tidak menafikan hak pelaku itu untuk dibimbing dan Bimbing. dinasihati. So ini pun metod dakwah Nabi SAW yang tidak hanya menghukum pelaku, tapi membimbing pelaku untuk kembali kepada fitrahnya.